kawan, I'm Yen. Welcome back to Malaysia Wheel Rider Channel. Perkongsianmu Ferret Free Fly. Yeah, nampak ni. Hai, syoker kat sana, syoker. Suka dia orang main. Okey, inilah eh. Kasih dia orang mandilah, mandi sendiri. Okey, mandi sendiri. Gerinci ni paling suka dia orang main air kat sini. Ni tak apa-apa suka ni sancing ni. Syoker. Okey, share tip. Ada member selalu tanya, bang, bila burung boleh mandi? Okey, suka hati diorang eh. Selepas 3 bulan. Kalau baik, 3 bulan baru kasih diorang mandi. Kan? Kan ada, kita punya sangka dia begas kan? Tetap begas, kita tak air minum. You tengok. Kan ada dia panas, dia boleh main tu begas dalam air. Masa tu you tahu lah. Kan? You boleh bawa dia tempat luas sikit. Tetap air, kasih diorang mandi sikit. Kan abu-abu kat badan, diorang boleh bersihkan sendiri. Cuh. Ni sibuk ni. Ni tak nak turun dia. Turun. Turun ni. Hai. Aisyah. Aisyah juga takut. Dah mandi lah. Biar dia. Okey, saya tak paksa diorang lah. Kadang-kadang 2 hari, 3 hari. Letak je. Diorang nak main, main. Tak nak main, tak apa. Saya pun tak paksa. Satu minggu lah 2-3 kali mandi. Okey tu. Diorang suka hati. Kalau tak mandi, baru kau letak kat sangkar, matahari jemu matahari, kita spray dia. Spray dia sampai basah, rehat sekejap. Matahari jemu sampai dia kering, okey tu. Nah. Kalau boleh, macam ni je main, nampak? Senang kan? Senang, kasi luas sikit. Diorang suka main air dia. Tengok pun syok. Kan? Yeah, boleh enjoy je. 2-3 hari, okey tu. Tengok macam mana diorang mandi. Yang tak basah sangat. Macam gerincik. Ni perangai yang suka air gila ni. Kawan pun ada cakap macam sun corner pun suka dia orang. Syauke tak berani turun ni. Biasa lebat ni. Dia cuci muka dia macam tu. Kalau mang, okey. Mang kalau dia seekor, mungkin dia boleh main syok. Sebab kadang-kadang dia takut itu gerincik tu. Okey lah. Kita share kat sini lah. Saya tak paksa dia orang mandi. Suka hati lah. Kadang-kadang kalau letak je bekas macam tu, dia nak mandi, mandi. Kan? Seminggu 2-3 kali, okey tu. Sabar. Kadang-kadang burung hari-hari dia nak main air boleh-boleh. Kalau saya letak macam ni, hari-hari gerinci boleh mandi macam tu. Dia suka air. Tempat, kalau cuaca panas, okey lah. Kan? Kalau biasa 2-3 hari, sekali macam tu. Okey. Budak fly pergi. Selama macam ni mandi kan, tak apa. Okay, nanti kat luar dia fly sampai dia kering, dia tolongkan lah kan, tolongkan. Dia fly sampai sudah kering, okay tu. Nanti baru saya masuk sangkar. Biasa saya kasih dia keluar setengah jam lah. Kalau baik mungkin 1 jam cukup. Masuk sangkar balik, kasih dia rehat. Kalau tak ada main masa panjang, saya biar dia, takut liar dia nanti degil dia sehari. Sebab ini saya main free fly. Kalau member-member tak main free fly, tak apa. Kau nak biar, kau nak berapa jam kau kat luar, main dengan dia pun boleh. Kan, suka hati. Nah, dah puas dah. Diego. Okey lah, ni saya untuk giveaway member-member. Harap siapa dapat. Jaga baik-baik dia kasih dia lah Diego Diego. Asya dia dengan seiko. Cute kan? Basha. Kalau you boleh, you ajar dia macam ni. Tengok. Kalau burung tak mandi kan, kadang-kadang dia takut. Takut deep sangat kan. You masuk tangan dulu main macam ni. Dia kan ikut. Nanti dia kan ikut. Dulu saya ajar, saya memang macam ni. Dulu saya ingat dia tak tahu mandi tau. Sebab dia nak masuk turun-turun, dia takut lah apa kan. Tangan pergi je, tunjuk kasi dia. Sektor nanti dia akan main. Senang lah. Tang. Basha. Kembang bulu memang comel dia yo. King Kong macam ni, King Kong. Silaka ni King Kong. King Kong. Wow. Basha. Bagaru macam ni. Bagaru macam ni. Ya.
Okey lah, tak apa-apa lah eh. Kita boleh share kamu lah eh. Apa lagi cara lagi, macam mana mandi kan. Kamu boleh share lah, komen kat bawah eh. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. See ya.